potong. Ah. RM5,075. Eh, senang je. Macam nilah kami hari-hari. Alright, sekarang saya tengah live trade. So, kebetulan hari ni student tak ada. So, saya live trade lah. Seorang-seorang kat bilik seminar ni. Hari ni alhamdulillah still dalam position lagi. Tengah untuk 1500. Lebih kurang macam tu lah. Tapi saya tak close lagi. Hari ni saya nampak buy. So, tengah floating 1600. Saya tengoklah berapa hasil yang saya boleh bawa pulang ini. Berdasarkan ilmu, kita kena tengoklah. Kita kena pandai baca chart. Oh, okay. Dah. Dah habis hari ni. Habis? Apa? Dapat RM5,075. RM5,075. Tak, macam tu je? Macam tu je lah. Untung? Untung. Eh, senang je. Boleh cerita tak pakai apa ni? Macam ni lah kami hari-hari. Ini market FCPO. Market dua arah yang mana kita boleh buy ataupun kita boleh sell. So, maksudnya turun pun boleh untung? Untung. Masa naik pun boleh untung. So, macam hari ni saya nampak dia nak naik. So, saya buy lah. So, RM5,000 dalam masa berapa? RM5,000 dalam masa sehari setengah. Satu position hari Jumaat, satu position pagi ni. Belah hari ni pun ni saya ada plan ni, nak pergi sewa punya lari. Cukup lah kot RM5,000 ni. Boleh buat tepi-tepi. Besok kita cari lain. Alright. Kejap. Ni produk Bursa Malaysia ke? Yes. Produk Bursa Malaysia dan kita pengeluar minyak kelapa sawit yang terbesar salah satu negara. So kalau anda nak tahu dan nak belajar tentang trading FCPO, klik link di bawah untuk join seminar WR Trader Academy.